Okay. Assalamualaikum. Saya Miss Dila Sabah. Okay. Hari ni kita akan buat satu unboxing. Unboxing yang special sebab benda ni macam baru keluar tahun ni. Okay. Iaitu apa tahu? Iaitu ialah iPad Pro. iPad Pro beli baru dapat hari ni. Macam excited gila. Pensil hari tu dah sampai dulu. Okay. So, ya Allah. So, ini ialah model iPad Pro. So, 11 inch. Okay, model keluar baru tahun ni. Ambil yang paling minimum. Itu pun dah tak boleh tahan harga dia. Ambil paling minimum. As you can see here, 128GB. Okay, iPad Pro 11 inch. Second generation. And dia memang baru keluar. Tahun ni, tahun 2020 baru launch. Okay, dan actually I bought this through the web sebab nak dapatkan dia punya education price. Hanya online purchasing je yang akan dapat reduction price untuk education purpose. Okay, jom kita unboxing. Oh, tak sabar. Okay, kenapa? Ada orang tanya. Kenapa beli iPad? Kenapa tak beli MacBook ke kan? Okay, untuk pengetahuan, untuk produk Apple, Apple for Education memang iPad. Okay, iPad je yang ada iPad for Education. Means macam purposely guna untuk education lah, untuk learning purpose. Okay, so as you can see here, kat sini ada macam arrow. So you boleh pull it out. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan dengan bacaan bismillah. Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang. Nervous. Okay. So macam okay, I'm not good at unwrapping present. Kalau orang nak bagi hadiah, tak payah nak wrap cantik-cantik sebab I memang jenis orang yang tak pandai nak buka dah dulu. I kan macam just unwrap je sekali I tu. Okay, so use it, the plastic. Worst gila. Okay, so sekejap, kita dah dapat buka hari ni. So, let's open it. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Nervous. Okay, nervous. Ta-da, dia buka. Okay, so this is it. Isi dalam dia macam ni. Okay. Ini kita nampak ada something untuk kita pull out. Nervous dia macam baru first time pakai produk Apple. Padahal iPhone dah tukar berapa kali. Banyak iPhone lah sejak iPhone. I think sejak iPhone 6 or 6 and then 6S. And then iPhone 7 and then 8. Ini baru first time lah. Yang iPad baru first time. Okay, so what inside is this one. Oh, our brand new iPad. As you can see, oh. Tengok kamera dia ni. Okay. So, macam you nampak ni. The special one is, tengok ni. Ada apa? I got it engraved. Personalized engraved. Dila Sabah. And then this is my email. Okay. This is email for this one lah. For Apple. Apple ID. So, this is the iPad. Okay, what is inside? Let's see what is inside. Inside ada macam biasa lah, dia punya apa, buku dia kan, buku dia. And then dapat dia punya kepala charger. Okay, ini kepala charger yang keberapa tak. Tapi jangan tanya is it compatible with iPhone ke tak, tak tahu sebab this is my first iPad ever. So dapat charger and then dapat this one lah. Dia punya USB. Okay. And then I nak tengok USB dia. Oh yeah. Okay, USB dia tak sama macam iPhone. So I don't think so benda ni boleh compatible dengan iPhone. So USB dia sangat lain. USB dia lain. Okay, apa lagi? Kita tengok. Boleh buka lagi ke? Boleh buka lagi ke? takde. Ini je simple je. And then buku dia. Okay, buku dia, what is inside is
Hari tu waktu beli, dia akan tanya tau sama ada kita nak ambil warranty dia atau tak. Kalau ambil warranty dia, kena add on like 200 something macam tu. Tapi I rasa I tak ambil kan, I tak ambil. I tak ambil dia punya Apple warranty tu. So macam I'm going to jaga dia as like a baby lah. Macam janganlah rosak or whatever kan, sebab tak ambil warranty. Ini dah benda-benda dalam dia. This one ada apa ni kan? Ni this one I don't know what is this, tapi I will figure it out. And then this is how to use. Ni macam kira macam instruction how to use it. Tapi Apple product dia memang sangat simple. Dia takkan, Apple ni memang simple. Dia bukan jenis macam suka bebel. Kalau dia orang-orang, dia bukan orang yang suka bebel. Okay, dia orang yang jenis diam-diam berisi lah. So tengoklah, instruction dia simple je. Selamat datang kat iPad Pro, pusat kawalan ni, so on. So ni kira basically dia punya, dia punya instruction lah. Ada bahasa Melayu, ada bahasa Inggeris. Alright. Okay, settle with the unboxing Apple. And then the Apple Pencil, it's right here. So on is the Apple Pencil. Dua-dua ni beli pada hari yang sama, which is minggu kedua PKP. Minggu kedua peraturan kawalan pergerakan tu kan, MCO. Beli pada waktu yang sama, tapi Apple Pencil ni sampai dulu. So dah unboxing Apple Pencil ni. Tak ada video pun, tapi takpelah, kita buat sekali lagi. So Apple Pencil, I beli ialah Apple Pencil second generation. This one, as you can see. You see iPad Pro 11 inch dengan iPad Pro 12.9 inch. So kita pull it out. Kalau dapat tarik kan, kita pull it out. And as you can see, ada tulisan design by Apple in California. Ada-ada. Same like iPad tadi. Buka atas, then tada, this is your, oops, Allah, Apple Pencil. And again, I ada buat, tada, I ada buat engrave. Weh, terbalik ke, betul. I ada buat personalized engrave. Dila sabar. So ada nak tanya berapa ringgit ke? For iPad Pro ni, harga dia untuk 128GB is I think $3,299. Good. Lepas tu macam tu lah education price ke, belum, I tak ingat. Tapi $3,000 something lah. This one $3,000 something. And then this one is $509. I baru check tadi, $509. I tak ingat $509 tu ialah education price ke atau tidak. Okay. So untuk yang nak jimat, boleh beli Apple Pencil yang first generation. Tapi tak silap I, first generation dia macam tak boleh dekat. Kalau yang second generation dia macam boleh, dia macam boleh melekat dekat, dekat iPad lah. Macam tu lah. Tapi macam tak dekat pun. Okay, I kena check nanti. I macam tu lebih kurang dekat, tak boleh dekat. Okay, itu je. Okay, bye.